tuh. Baby, mana kamu mau lari, baby? Come here, I want to catch you. Aha. Lepas tu, oh, kena letak. Eh, kita nak kena buat apa ni? Kenapa tiba-tiba Joker jadi tukar masak ni? Joker tak mari, kenapa tiba-tiba Joker jadi tukar masak ni? Kita nak kena buat apa ni? Hello? Tak faham ni, apa kita nak kena buat ni? Nak kena cari barang ke? Apa yang mula-mula kita nak kena buat? Recover? Oh, kita nak kena ambil baby ke? Ambil baby letak dalam tu ke? Hah? Kita nampak baby lagi kat sana tadi. Mana? Oh, tu. Baby! Mana kamu mau lari, baby? Come here, I want to catch you. Aha! Lepas tu, oh, kena letak di dalam tu, yo. Rupanya, kita menangkap baby. Mana lagi baju betul baby tu? What wrong? Aish. Oh, kita pula cari. Kita cari lagi. Kita tukar lagi baby pula. Jorok dulu. Jorok dulu. Dekat sana. Dekat sana. Tidak. Baby. Oh, kena takar geng. Najo. Dah kena takar kita geng. Jadi baby geng. Najo. Dah kena masuk dalam over kita geng. Najo. Sekejap. Baby, di mana kamu baby? Kita nampak baby dekat sini tadi. I want to catch you. Ah, dorang. Ya, takkan dia. Laju dia lagi. Takkan dia. Dekat atas tu. Ya Allah, macam mana tu? Dekat atas tu. Ada, dapat. Dah dapat baby yang kita. Kita berjaya menangkai baby. Mana oven? Jatuh pula dia ni. Jat. Ni kunci, geng. Ni kunci. Oh, dapat bu. Oh, kita faham dah macam mana kita nak main game ni, ya. Kita dah faham. Kita pula jadi baby. Kita jadi baby. Kita nak kena menyorok, geng. Oh, nanti kena tangkap. Kena tangkap. Yuk. Ay. Kita tangkap. Oh, laju betul kita kena tangkap, geng. Wah, kita kena masuk dalam rover dengan kita. Hai, tu baby. Hai, baby merah akan jadi mangsa kita. Mana dia lari dia tu? Hai, kenapa tak boleh? Tak boleh nak masuk. Nipu, geng. Mana dia, geng? Dia lagi, geng. Mana dia, geng? Laju tu baby tu. Aha! Berjaya tangkap baby. Joker berjaya menapak. Menangkap seorang baby. Ai, dia jatuh. Oh, dah. Dah masuk dalam oven. Tu. Lagi. Agak cepat. Masuk. Yeah, menang. Menang pun, geng. Oh, let's go. Oh, Joker tak jadi lagi untuk menangkap baby. Oh, tu, di sana. Dia kunci pintu. Mana boleh dia main kunci pintu. Di mana kita nak masuk ni? Sebelah sana. Kita dapat. Aha! Oven over. Kita dapat tangkap satu baby. Masuk dalam oven. Padam muka. Rasa dia tu nangkar sangat. Alah, kita pula baby. Sekejap, mana dia? Lagi dulu. Duduk bawah dia pun. Janganlah, datang sini. Nanti dia tahu. Dia dah siap. Dia datang tak? Dia kat sana. Dia bukan sahaja. Aduh, kena. Menipu. Bawah pintu tu pun kena. Mana boleh. Oh, kena dah kita, geng. Mana baby? Oh, dia main tutup pintu pula. Kita lalu kat sini. Aha! Come to papa. Oh, so. Dapat seorang je. Seorang je, geng. Yang lain dah disconnect lah. Seorang je. Dah, menang. Kita pula menjadi baby. Seorang yang mencari kita. Mana dia? Ah, kat sana. Kat sana, geng. Mana dia? Oh, tu. Hai. Lagi. Lady. Mana dia? Kesian dia. Dia seorang ke? Tak ada orang lain nak masuk dah ke? Kesian dia. Tak boleh nak tangkap. Tinggal kita seorang je. Mana dia?
Mana dia? Mana dia? Tak ada pun dia. Where are you? I'm here. Come to catch me. Yeay, kita menang. Tak ada orang nak main. Okay, oh, main ramai-ramai sikit pun seronok. Very hard. Very hard lah. Apa ni? Tempat sama je. Okay. Ah tu baby. Kita nampak. Ui, dia boleh tergembang ke? Eh, dia bunuh diri ke apa? Hai baby. Come here. Dia boleh tergembang ke apa? Come here baby. Come to papa. Diorang. Oi, dah dapat dah. Dia dah dapat dah, gang. Lagi sorak. Oh, menang dah. Dah menang dah. Kita pula menjadi baby. Lili. Lari. Ida. Ah, tidak. Tidak. Ah, kena tangkap. Usah gaya ni gaya jadi baby. Senang jadi orang dewasa pula. Ah, tu dia. Jom tu papa. Weh. Tengok dapat dia. Belum apa-apa dah dapat dia, geng. Ha, oh, masuk dalam lubang tu. Mana lagi? Come to papa. Where are you? Where are you? I can see you. Come to papa. Wait. Lagi seorang ke? Lagi seorang. Oh, menang dah. Dah menang dah. Kita pula jadi baby. Lari. Kita pula jadi baby. Lari. Lari. Eh, tak boleh. Lari. Eh. Tengah sok lari ke? Kena tangkap ke? Menipu ke ni? Game ni sungguh menipu. Hai Najo. Eh, kenapa kita keluar? Oh, dia boleh selamatkan. Kita punya kawan boleh selamatkan rupanya. Ah, tu dia. Come here. Come to papa. Mana lagi? Mana lagi? Kita dengar tapak kaki ke? Mana dia? Aha. Panik. Panik. Ha, kena pun tangkap. Dah rasa dia ni dangkal sangat. Ha, masuk dalam oven tu. Jap, okay, kita tunggu. Kita dengar tapak kaki lagi je. Sebelah sana kita dengar. Ha. Oh, berani dia keluar kawan dia. Berani keluar kawan dia. Ha. Eh, masuk dalam oven. Habis dah kan? Ke ada lagi seorang? Lagi seorang lagi. Okay. Mana lagi seorang? Oh, mana dah? Oh, ho. Oh, kita baby dulu. Lari dulu. Gerak lu, Purple Roger. Gerak lu, Purple Roger. Ah, tidak. Tidak. Oh. Boleh ke? Boleh ke keluar? Yeah, boleh keluar. Oi, kena takak. Ui, dah lah takak muka kita seram ke? Seram tu. Oi, Najo. Kena takak ke? Beria kita lari. Last sekali kena takak. Baby kat sana. Baby kat sana. Kita nampak dia. Mana mau lari? Jam tu papa. Mana dia? Tak ada kat luar. Ha. Oh dia. Kena masuk dalam oven lah. Mana lagi? Jalan ikut sini. Mana dia? Oh, dia Alimunang rupanya. Ah, kita dah berjaya tangkap dia. Alimunang tak Alimunang. Ah, settle. Menang bu. Kita tahu nak menyewok kat mana ke? Kat sini. Bye-bye. Bye-bye. Pandang kita tu. Pandang kita tu. Pandai dia, geng. Power tu dia. Ke sini pula. Ah, ingat kita biasa-biasa ke, geng? Ha? Oi. Boleh lah. Wah, menipu je. Menipunya dia ni. Aduh, susah tu jadi baby, geng. Seronok pula main game ni, kan? Lalu-lalu kena tak je. Asal dia lalu kat kita? Dia lari sorang. Ha, dah. Dapat pun. Ha, menang pun. Kita nak main kat tadi je. Kat tadi, kan? Dulu kat luar, keluar. Ni. Mana dia? Wah, lajunya dia. Tak sempat ingat ke dia tak ada kat belakang kita ke? Rupanya ada. Teruk kena masuk dalam rover ke? Bisan kita. Oh, lari dulu. Kat sini tak ada tempat nak lari ya, ke? Ada kat sini je pun. Kat sini lah. Jom buat belakang ni ke? Oh, jom buat belakang ni.
Dia tak tahu kita dekat belakang. Janganlah datang sini. Datang sini dia tahulah. Diam. Nanti dia tahu. Sabar. Dia tak tahu tu. Oh, ini kalilah kita menang lah. Ini kalilah. Yuk, belakang ni. Sejak dah lah tu. Jangan gerak. Sekejap lagi. Dia tak tahu, geng. Dia tak tahu. Dia ingat kita ni apa ni, geng? Kita pro player kot. Apa dia? Ingat kita biasa-biasa ni. Padam muka dia. Cari tak jumpa. Sampai besok dia cari. Rampak rayanya. Sampai besok, geng. Kita akan menjadi kemenangan kita, geng. Kemenangan baby yang pertama akan jadi kemenangan kita. Kemana baby yang pertama? Kita ni pro player, geng. Jangan risau, geng. Kita pro. Tak jumpa. Tak jumpa.